Assalamualaikum, apa kabar anda semua? Bersama saya Regina Zair bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua salah satu tips ataupun cara untuk kita menjadikan pokok bugambil anda menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang. Bukan itu saja, sudah pasti akan menjadi sebuah bonsai yang bernilai tinggi dan berkualiti tinggi. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips ataupun trik yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya dari mula hingga saya ke jom. Teruskan bersama saya. Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada tutorial kali ini, saya akan kongsikan kepada anda tutorial berkaitan trik untuk menjadikan bunga bugambil anda menjadi sebuah bonsai yang menarik, indah dipandang, unik serta bernilai tinggi. Bukan itu sahaja, malahan bugambil anda ini nanti akan menjadi sebuah bonsai yang anda miliki bisa memberi ketenangan kepada jiwa anda, lebih-lebih lagi pada masa pandemik COVID-19 ini. Namun, sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, sila klik tombol subscribe untuk membantu perkembangan channel saya ini agar saya lebih bersemangat dalam berkongsi tutorial untuk anda semua. Pokok bugambil ataupun pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk dijadikan sebagai bahan bonsai yang cantik dan bernilai tinggi. Justru itu, berbagai teknik dan uji coba untuk menghasilkan pokok bugambil sebagai sebuah bonsai yang bukan saja indah, malah bernilai tinggi dilakukan. Terdapat beberapa hal yang anda perlu ketahui dan fahami agar bugambil anda menjadi sebuah bonsai yang bernilai tinggi, malah unik dan menenangkan jiwa apabila anda melihatnya. Hal yang pertama yang anda perlu pastikan ialah pastikan sebuah pokok itu berada dalam keadaan sehat, subur dan tidak berpenyakit. Contohnya seperti berikut. Hal yang pertama ialah pastikan induk pokok yang anda inginkan jadi sebagai bahan bonsai tersebut berada dalam keadaan sehat. Itu terdapat beberapa tips yang anda boleh lakukan untuk anda mengetahui sama ada pokok tersebut benar-benar dalam keadaan sehat dan sesuai untuk anda jadikan sebagai sebuah bonsai yang menarik, cantik, indah dipandang, unik dan bernilai tinggi. Untuk mengetahui sebuah pokok itu berada dalam posisi yang benar-benar sehat, anda boleh melihat dari segi keadaan fizikal pokok tersebut. Misalnya, anda melihat bahagian daun. Daunnya kelihatan hijau tua dan mengilat. Contohnya seperti daun ini ya teman-teman. Jika anda memiliki daun pokok yang tua dan mengilat. Ini adalah contoh teman-teman, pokok bugambil yang dalam keadaan yang sangat sehat. Daunnya tua dan mengilat ya. Okey. Daunnya tidak dalam keadaan menghitam ataupun menggerutu. Teman, sekiranya terdapat daun yang menghitam ataupun menggerutu, ini bermakna pokok tersebut berada dalam keadaan yang tidak sehat. Okey, pastikan anda contohnya teman, sekiranya terdapat daun yang menghitam seperti ini ya. Ini adalah satu contoh daun yang tidak sehat. Macam ni teman. Okey, macam ni. Contohnya, pastikan anda mengelakkan menggunakan pokok tersebut untuk jadikan yang induk untuk anda jadikan sebagai bahan untuk anda jadikan sebagai pembuat bonsai. Inilah tanda pokok yang sangat sesuai untuk anda jadikan sebagai induk ataupun bahan untuk anda jadikan sebuah bonsai yang pasti akan kelihatan cantik, menarik dan akan bernilai tinggi nanti. Hal yang seterusnya yang anda perlu perhatikan ialah teman-teman ya. Pastikan pokok induk itu memiliki cabang yang sehat. Untuk mengetahui cabang pokok itu yang sehat adalah
Anda bisa melihat cabang pokok itu berwarna coklat kehitam-hitaman. Contohnya teman ya, kita akan melihat. Ini adalah salah satu contoh ya teman, cabang daripada pokok bougainville yang sudah matang ya dan tua dan sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita. Dan ini merupakan salah satu ciri teman cabang yang mempunyai tunas yang banyak tumbuh di cabangnya. Teman, perhatikan teman, sepanjang cabangnya memiliki tunas yang tumbuh sehingga ada bunga di ujungnya. Ini merupakan salah satu contoh cabang daripada pokok bougainville yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai induk, untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai untuk bonsai kita yang suatu masa nanti akan menjadi bonsai yang sangat menarik dan cantik. Teman ya, pastikan ini adalah pokok bougainville. Bunganya teman. Okey. Kemudian kita lihat dari segi keutuhan cabang pokok tersebut teman. Di sini ia adalah dalam keadaan yang keras ya, keras dan tidak lembut. Ini merupakan salah satu ciri pokok yang sangat sesuai teman untuk dijadikan sebagai bahan bonsai. Bunyi sifat cabang yang dalam keadaan keras. Ya. Dan kita mesti memastikan bahawa pokok tersebut tidak terdapat bahagian-bahagian yang mati pada cabang pokok tersebut. Macam ini teman, semua cabang pokok ini dalam keadaan segar ya, baik dan hidup. Itu adalah salah satu sifat yang kita perlu perhatikan pada cabang pokok yang kita ingin jadikan sebagai induk bahan untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Dan perkara yang seterusnya teman, apa yang kita perlu perhatikan pada cabang pokok tersebut adalah pasti kita akan dapat merhatikan pada cabang pokok tersebut mempunyai banyak banyak mata tunas macam ni. Teman, ini adalah merupakan mata tunas teman. Mata tunas yang baru tumbuh pada cabang pokok tersebut. Ini adalah contoh ya teman, mata tunas yang baru keluar dari cabang pokok tersebut. Kemudian teman-teman sila pastikan bahawa pada cabang pokok tersebut tidak terdapat hama ataupun kulat yang tumbuh ya. Pastikan pokok tersebut dalam keadaan cabang pokok tersebut dalam keadaan yang betul-betul sihat ya teman. Yalah teman-teman, perkara yang seterusnya ialah kita perlu memerhatikan batang pada induk pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai itu. Okey, teman-teman. Untuk mengetahui posisi batang bougainville yang sihat ialah dengan melihat keadaan kulit yang tidak ditumbuhi oleh jamur ataupun kulat teman. Contohnya ini teman, ini adalah batang pokok bougainville yang sangat sihat ya teman dan sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan untuk kita jadikan sebagai bonsai kita. Okay. Ini adalah induk ya teman ya. Okay. Batang yang sangat sihat ya. Ini adalah batang yang sihat ya. Dan yang kedua teman, pastikan pada batang induk tersebut tidak terdapat bahagian yang buruk ya. Contohnya batang ni teman, sehat ya, dalam keadaan yang sangat sehat. Dengan sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Dan perkara yang kita teman, mempunyai kondisi kulit ataupun keadaan kulit yang sangat segar. Macam ni teman, segar dan sehat. Ini merupakan salah satu tanda pokok tersebut sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai induk untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Batang yang sehat teman ya, merupakan salah satu perkara yang sangat penting juga teman untuk kita jadikan sebagai induk pokok bougainville yang kita inginkan jadi kita sebagai sebuah bonsai cantik nanti. Kerana teman-teman batang yang sehat ini akan memastikan membantukan pokok bougainville yang akan kita jadikan sebagai buah bonsai nanti teman akan tumbuh dalam keadaan sehat ya. Ini teman, ini juga merupakan salah contoh batang teman yang sehat ya, yang sehat. Ya, sehat.
sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan induk untuk jadikan sebagai bahan bonsai kita. Kemudian teman-teman, saiz daun ya. Saiz daun ini kita lebih utamakan ada khas untuk pokok bougainville yang anda ingin jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya menjadi bonsai nanti. Okay, teman. Untuk saiz daun teman, usahakan anda mencari atau menggunakan induk bougainville yang memiliki saiz daun yang kecil dan banyak. Yang sudah semula jadi ya teman, pokok bougainville tersebut memiliki saiz daun yang kecil dan banyak. Antara jenis pokok bougainville yang mempunyai saiz daun yang kecil dan banyak ini adalah teman, anda boleh menggunakan pokok bougainville jenis Singapore dan juga pokok bougainville jenis microparigata. Ini adalah pokok jenis pokok microparigata di mana pokok ini sangat mempunyai daun yang banyak. Sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kerana ini dapat membantu menjimatkan masa kita dalam proses membuat daunnya menjadi kecil, kerana salah satu bahagian daripada bonsai adalah memiliki daun yang kecil. Ini juga merupakan salah satu pokok bougainville yang mempunyai saiz daun yang kecil ya teman. Ini adalah pokok microparigata ya teman. Nah, pokok ini sangat sesuai juga teman untuk kita jadikan sebagai induk bahan bonsai kita. Di samping mempunyai saiz daun yang kecil ya teman, dia juga memiliki warna daun yang unik ya, di mana daun ini mempunyai warna hijau dan di bahagian tepinya terdapat sedikit warna kekuning-kuningan. Ini akan menambahkan lagi bahan bonsai ada nanti akan menjadi sebuah bonsai yang sangat cantik, unik dan indah. Ia akan mendapat memberikan ketenangan dan menambahkan nilai kepada bonsai anda nanti. Dan perkara yang seterusnya anda perlu perhatikan adalah teman, saiz bunga. Seboleh-bolehnya ataupun sebisa-bisanya anda juga digalakkan untuk mencari dan menggunakan pokok bougainville yang mempunyai saiz bunga yang kecil. Terdapat pelbagai jenis pokok bougainville yang memiliki saiz bunga yang kecil. Contohnya seperti pokok bougainville Singapore dan juga pokok bougainville microparigata. Ini adalah pokok microparigata ya teman. Nampak teman, daunnya kecil dan bunganya punya kecil. Memang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan untuk kita jadikan bonsai yang tentu sudah cantik, menarik dan pastinya akan mempunyai nilai yang sangat tinggi di samping dapat memberi ketenangan kepada jiwa kita apabila kita melihat bonsai kita nanti. Pokok bougainville microparigata ini teman ya mempunyai bunga yang juga banyak jenisnya. Ada yang kuning, ada juga yang warna purple macam ini ya. Ini sangat sesuai sekali untuk anda jadikan sebagai bahan bonsai anda. Ini adalah pokok bougainville Singapore teman. Ini juga merupakan salah satu jenis pokok bougainville yang sangat sesuai untuk anda jadikan sebagai bahan bonsai. Di samping mempunyai daun yang saiz kecil dan mempunyai jenis bunga yang beraneka warnanya. Perkara yang seterusnya anda perlu perhatikan juga ya teman ya. Pastikan pokok bougainville tersebut memiliki ranting yang banyak. Untuk mendapatkan pokok bougainville yang memiliki ranting yang banyak, pada cabangnya anda boleh menggunakan pokok bougainville jenis Singapore dan juga jenis yang biasa dan jenis microparigata juga bisa digunakan. Ini adalah contohnya teman, ini adalah pokok bougainville Singapore teman. Teman boleh melihat ya, pokok ini mempunyai ranting yang begitu banyak ya. Sini merupakan salah satu kriteria ataupun syarat untuk kita menjadikan sesuatu jenis pokok itu untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Mempunyai ranting yang banyak. Ini adalah pokok bougainville Singapore teman ya. Okay, ranting yang banyak. Okay. Untuk jenis microparigata juga sesuai teman, kita gunakan sebagai bahan bonsai kita kerana jenis bougainville parigata ini juga mempunyai ranting yang banyak teman. Ini adalah ranting yang banyak ya. Sangat sesuai. Kita gunakan.
ya, contohnya Acroparigata mempunyai ranting yang banyak dan sangat sesuai untuk dijadikan sebagai bahan bonsai kita. Dan perkara yang seterusnya, apa yang anda perlu perhatikan adalah teman, anda seboleh-bolehnya atau sebisa-bisanya memastikan pokok bougainville tersebut memiliki batang yang berliang liuk ataupun bengkang-bengkok. Untuk memiliki bougainville yang memiliki batang berliang liuk ataupun bengkang-bengkok ini teman-temannya, kebiasaannya kita bisa peroleh daripada pokok yang sudah lama tumbuh. Terdapat beberapa tip dan teknik yang bisa anda lakukan untuk mendapatkan batang bougainville yang berliuk-liuk atau bengkang-bengkok. Salah satu caranya ialah dengan memotong bahagian batang atau cabang daripada pokok bougainville yang sudah lama ditanam atau sudah lama tumbuh, sama ada di tanah langsung ataupun di dalam pot. Ini kita lakukan dengan cara membuat stek, namun terdapat satu cara yang anda boleh lakukan untuk mendapatkan batang yang berliuk ialah dengan cara pendawaian, iaitu program batang meliukkan batang. Di sini kita melihat contoh teman, sebuah pokok bougainville yang ditanam di dalam pot, ya, yang sudah memiliki batang yang berliuk-liuk. Ini adalah contoh teman, batangnya sudah berliuk ya, kita lihat atas itu berliuk ya. Ini teman-teman, ini adalah contohnya. Ini merupakan salah satu contoh yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Ini teman-teman, batang sudah meliuk-liuk ya. Contoh ini juga teman, contoh ya teman. Batang meliuk-liuk ya, sangat sesuai teman. Ini kita lihat ya teman, dari bawah. Dari bawah ya, tarik ke atas. Teman, meliuk-liuk ya. Memang sangat sesuai untuk kita jadikan sebuah bonsai. Hal yang seterusnya anda harus ambil kira ya teman, ialah akar ya, bagian akar induk pokok bougainville itu nanti ya teman. Contohnya ini teman, ini adalah akar induk ya teman. Boleh lihat ya bagaimana keadaan akar pada pokok ini. Bina akar merupakan salah satu daripada bahagian yang perlu anda ambil kira, terutamanya apabila anda inginkan pokok bougainville anda menjadi sebuah bonsai yang bukan saja menarik dan unik. Hal ini juga adalah untuk memastikan bonsai bougainville anda bernilai tinggi. Antara tips dan trik yang anda bisa gunakan untuk menjadikan pokok bougainville anda memiliki kondisi batang yang menarik ialah anda bisa menggunakan induk bougainville hasil daripada dongkelan, kerana kebiasaannya setiap daripada bougainville hasil dari dongkelan sudah memiliki akar yang sangat sesuai dan menarik. Jadi ini bisa menjimatkan masa anda dalam mengadakan bentuk akar yang cocok untuk dijadikan sebuah bougainville, sebuah bonsai yang memiliki ciri batang yang sangat menarik. Ini adalah merupakan salah satu contoh akar yang sangat sesuai dan cantik untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita ya teman-teman ya. Jika bisa, pastikan anda mendapatkan untuk akar pokok bougainville anda yang terbegini ya. Teman, ini adalah untuk akarnya. Okay. Di samping batangnya sudah biasa meliuk-liuk teman. Teman boleh lihat ya, batangnya meliuk dan mempunyai ranting yang banyak dan cabang yang banyak teman, dan mempunyai bunga yang kecil-kecil ya. Ini merupakan salah satu fungsi sifat pokok bougainville yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai.
Ini adalah satu contoh akar pokok bougainville yang sangat menarik ya teman. Yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebuah bonsai yang sudah tentu akan memiliki ciri-ciri yang unik dan pasti akan bernilai tinggi nanti teman. Ini dia contoh teman. Akar sangat indah dan menarik teman dipandang. Bougainville dengan batang dan cabang ya teman-teman, batang kemudian yuk ya, adalah contoh teman ya. Ranting yang banyak. Oke. Baiklah teman-teman ya. Itu adalah tadi beberapa hal ataupun perkara yang Anda perlu pahami dan ketahui jika Anda ingin menginginkan pokok bougainville Anda menjadi sebuah bonsai yang sangat cantik, menarik dan indah dipandang. Bukan hanya bernilai tinggi ya teman-teman, malahan dapat memberi ketenangan jiwa Anda, terutama pada masa pandemik COVID-19 ini. Dan saya mengharapkan dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak memberi manfaat kepada Anda. Baiklah teman-teman ya, saya cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya, terutamanya kepada Anda seorang peminat pokok bougainville untuk dijadikan sebuah bonsai yang cantik, menarik dan indah dipandang mata dan dapat menenangkan pikiran dan perasaan Anda lebih-lebih lagi pada musim COVID-19 ini. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua, sila klik tombol subscribe, dan klik tombol lonceng dan share dan like ya, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru dari channel saya ini, yaitu channel Nazair Abdullah. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe teman-teman ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu yang manfaat, insya-Allah kita juga akan mendapat banyak tadi. Bagi teman-teman yang punya pertanyaan ataupun cadangan teman-teman ya, sila tulis di dalam komen, insya-Allah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Pada teman, cukup sampai setengah dulu perkongsian dari saya. Seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Teman, salam satu bis, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.